Hai, jumpa lagi masa apa kita kali ni saya nak buat mie ayam ringkas untuk bonda saya balik pada dialisis, okey? Ni bawang, bawang putih. Okey, ni sotong, udang, biskuit. Okey, kita dah masak. Kita letak tomato sos. Chili sos. Kicap. Kalau ada kicap pekat lah. Ni kicap manis. Boleh je. Janji dia hitam. Chili buh jangan buh sebab ni ayam dia tak ada chili buh. Okay, letak kuah. Orang Delhi kuah tak boleh banyak. Sebab tu dia makan benda kering je. Okay, jadi kita jumpa balik. Masuk garam secukupnya. Sikit je lah. Sikit je. Ni sos tiram, patut letak sos tiram. Sos tiram tak ada. Lepas tu kita letak kicap. Kicap ikan. Lepas tu kita masuk mie. Masuk mie dah. Lepas tu hitam ni. Okay, biarkan dia mengelegak sekejap. Masuk sayur. Ni sayur-sayur dia. Capsicum, jagung muda, daun bawang, apa ni? Bawang Holland, ni celery, batang celery, ni cendawan, carrot, kobis. Okay, kita masuk bancuhan tepung jagung bagi kuat pula, bagi kuah dia pekat. Bonda saya suka macam ni, sayur banyak. Okay, mie ayam dah masak dah. Simple je, ringkas. Selamat mencuba tau. Ha. Sotong. Udang. Okay, selamat mencuba resipi daripada Masak Apa Kita Hashtag Mak. Jangan lupa subscribe, like dan share. Sebarang komen, sila komen di bawah. Dah, jumpa lagi dalam resipi. Assalamualaikum.